Kamar Session Kuala Lumpur turut menolak permohonan bekas pengarah urusan Goldman Sachs Ng Chong Hua atau Roger Ng daripada dibebaskan dengan jaminan kerana tidak berpuas hati laporan masalah kesihatan yang dikemukakan. Hakim Edwin Paramjoti Michael Muniandi turut menetapkan tempoh tahanan reman Roger Ng dilanjutkan sehingga prosiding ekstradisinya selesai. Dalam prosiding Jumaat lepas, Roger Ng yang diwakili peguam Datuk Tan Hock Chuan memberitahu mahkamah kesihatan anak guamnya telah merosot sejak dia ditahan November lalu. Roger Ng yang dimasukkan ke hospital selama 5 hari dari 3 Disember lalu kerana mengalami penyakit seperti leptospirosis, keracunan makanan, jangkitan denggi dan jangkitan virus. Datuk Tan memberitahu mahkamah beliau tidak mempunyai akses kepada laporan perubatan anak guamnya meski telah membuat permintaan kepada pihak penjara. Beliau turut meminta tempoh waktu lawatan ditambah. Bagaimanapun menurut hakim, ia bukan berada dalam bidang kuasa mahkamah. Pihak pendakwaan diwakili Timbalan Pendakwa Raya Mahathir Mohamad Khairuddin. Pada 12 Disember, kerajaan memfailkan permohonan mengekstradisi Roger Ng ke Amerika Syarikat untuk berdepan tiga pertuduhan jenayah berkaitan Wan Malaysia Development Berhad 1MDB. Permohonan itu dibuat oleh Jabatan Peguam Negara bagi pihak kerajaan Amerika yang mahu Roger Ng dihantar balik ke Amerika untuk berdepan pertuduhan di Mahkamah Persekutuan di daerah timur New York. Dia berdepan pertuduhan berkaitan rasuah dan pengubahan wang haram. Penahanan Roger Ng oleh polis pada 1 November lalu adalah berdasarkan waran tangkap di pohon Jabatan Keadilan DOJ Amerika Syarikat terhadap siasatan 1MDB. Namun keperluan untuk mengekstradisi Roger Ng ke Amerika Syarikat hanya boleh diputuskan mahkamah berdasarkan bukti serta dokumen yang perlu diberikan DOJ dalam tempoh 60 hari bermula tarikh beliau ditangkap.